puasa. Kita ada berapa hari lagi? Ha. Cantiknya gelang. Oh, gelang raya. Bella. Jagung daripada Hero Saini, daripada Abang Jampi, air jagung dia.
Nampak tu jagung jampi. Thank you Hil bagi Kak Eva. Kedai jagung dia. Nah. Semuanya artis-artis yang buat peniaga semua sangat sedap lah semua. Macam mana nak order solid molid nanti? Ha, nanti kita bagi nombor telefon dia sayang sekejap ya. Ha, kasih kabu ada ke? Oh, sedap. Akok. Kita nak makan kuih akok. Kita nak tetap nombor telefon ni ha. Hai kakak, mai singgah kakak. Sebelum berbuka ni ada kek kukus, ada cookies. Okey. Ni kita dah letak dah ni. Nombor ni ah. Okey, dia letak dah nombor telefon kat situ. Siapa nak order produk Solid Molid daripada saya, nak kurus, nak cantik, nak letih, boleh hubungi nombor tertera kat bawah tu 019 3722975. Ha. So my partner tengah sibuk pergi beli juadah berbuka puasa. Bere. Oh lah, kita belum puasa kalau pergi Kelantan pakai colik je. Lama dah, tahun ni tak balik, tak kelik Kelantan pun. Tahun lepas kita kelik Kelantan, tahun ni kita tak kelik Kelantan langsung. Sibuk niaga, weh, cari piti. Okay, orang-orang Singapura, saya berada di booth saya sekarang. Anda boleh datang kat sini. Stage, nampak? Stage kat belakang ni je. Ha, nampak? Saya berhadapan dengan stage. Ha, booth saya macam ni lah rupa dia. Ada dua booth di belakang. Ha, yang ni sebelah belakang. Ha, ni sebelah depan. Boleh lah. Sini depan, sini belakang. Ada dua tempat. Ha, siapa nak dapatkan Solid Molid? Ada. Kek kukus ada. Apa tu? Kukis raya ada. Sarifah Kukis by Ifa Razia pun ada. Kuih tart pun ada. So, kepada anda semua, cepat dapatkan kukis saya, Sarifah Kukis. Ni kuih tart. Nampak muka saya? Nampak? Cepat sebelum kehabisan. Tak banyak dah stok. Okay, selamat buka puasa. Ucapkan kepada anda semua, Muslimin dan Muslimat. Okay, nanti kita live lagi. Assalamualaikum.